hari ini telah masuk hari kelima kempen pilihan raya kecil ini. Setakat ini kita melihat bahawa segala gerak kerja kempen kita berjalan dengan lancar. Dan saya ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada semua rakan-rakan komponen Kerajaan Perpaduan yang telah memberikan kerjasama yang sangat baik setakat ini. Jentera-jentera telah pun mula bergerak dan kita lihat persiapan kita agak rapi. Bahan-bahan kempen telah pun naik dengan banyak dalam tempoh beberapa hari lalu, dan gerak kerja bilik gerakan di setiap kawasan PDM telah pun diadakan. Pemimpin-pemimpin pusat daripada Kerajaan Perpaduan juga telah pun kerap turun untuk memberikan sokongan di semua kawasan, baik kawasan Melayu, kawasan Cina, kawasan India, kawasan orang asli. Dan ini merupakan ramuan ataupun strategi kita dan juga kekuatan kita, kerana apa yang ditampilkan oleh Kerajaan Perpaduan ialah satu kekuatan daripada semua kaum, semua agama, kerana gabungan Kerajaan Perpaduan ini mewakili semua rakyat Malaysia tanpa mengira perbezaan kaum dan agama. Dan inilah kekuatan yang kita nak tampilkan, iaitu kerjasama antara kaum dan agama supaya kita dapat membawa satu politik yang lebih stabil, politik yang lebih maju untuk negara kita. Dan ini telah pun dibuktikan bahawa walaupun calon yang ditampilkan oleh Kerajaan Perpaduan daripada kaum Cina, tetapi pemimpin-pemimpin daripada semua kaum, parti-parti daripada semua parti komponen Kerajaan Perpaduan tetap memberikan sokongan padu. Ini semangat yang kita nak harapkan, dan memanglah ini semangat yang telah pun berlangsung ataupun berlaku di dalam politik negara kita sekian lama. Pertimbangan ataupun perkiraan kemenangan itu, dia bukan sahaja melihat kepada faktor kaum tetapi faktor kerjasama antara semua. Dan ini saya rasa merupakan satu kekuatan Kerajaan Perpaduan, dan ini yang kita nak pertahankan, iaitu kepelbagaian kita adalah kekuatan kita. Our diversity is our strength. Jadi kita nak menggalakkan perpaduan dalam kepelbagaian, unity in diversity. Inilah kekuatan Kerajaan Perpaduan yang kita nak tampilkan. Dan calon yang kita tampilkan telah pun menunjukkan satu kematangan dan kebolehan untuk menjawab segala persoalan dan isu. Saya rasa ujian beberapa hari ini beliau telah pun lurus. Saya memerhati dengan dekat apa sahaja nak dilontarkan oleh pihak lawan, dia jawab dengan mudah saja. Mungkin pihak lawan tak tahu dia ni pendebat, debater di universiti. She was a very good debater and she is still a very good debater. Dia seorang pendebat yang hebat. Jadi apa sajalah dia nak lontarkan, baik dari segi kritikan ataupun serangan peribadi, persoalkan kelayakan pendidikan dia, semua boleh dijawab dengan mudah. Dan ini kebolehan yang ada pada calon kita. Dan memang masa kita pertimbangkan calon, saya pun tak tengok dia punya result SPM. Saya pun tak tahu dia sebenarnya pelajar cemerlang. Tapi ini bonus lah. Jadi apa yang kita lihat ini kelebihan dan juga satu kekuatan peribadi beliau. Dan ini saya rasa dapat meyakinkan lagi pengundi bahawa calon yang kita tampilkan ini bukan sahaja layak dari segi akademik, tetapi ada kebolehan sebagai seorang pemimpin, kerana sebagai seorang ahli Dewan Undangan Negeri, kalau dipilih, beliau perlu membawa suara rakyat ke Dewan Negeri Selangor. Dan ini yang diperlukan, kemahiran untuk berbahasa, kemahiran untuk berbahas, berdebat, menjawab persoalan. Ini adalah satu kemahiran yang diperlukan daripada seorang wakil rakyat, terutamanya ahli Dewan Undangan Negeri. Jadi saya mengharapkan bahawa dalam kempen yang akan datang 10 hari lagi, 9 hari lagi, kita akan terus berusaha dengan baik, dengan gigih, dan kita berharap bahawa kemenangan akan berpihak kepada kita. Dalam sesi kita berbual bersama dengan penduduk, mereka banyak menonton hasrat mengenai untuk memperbanyak jumlah pilihan kenderaan awam di kawasan di kempen ini. Sebagai menteri pengangkutan, apa yang boleh dilakukan untuk membantu rakyat di kawasan ini? Memang kita dalam proses untuk memperbanyakkan bas-bas di semua kawasan, dan memang tumpuan kita akan ke arah memperbanyakkan lagi bas awam.
Umpamanya di Kuala Kubu Baru ini, dia ada pekan, dia ada bandar baru, ada kampung, ada taman perumahan. Jadi memang kita juga melihat bahawa ada keperluan untuk bas dan juga dia disambungkan dengan KTM. Sebab di sini ada juga satu stesen KTM yang boleh terus pergi ke Lembah Kelang ataupun pergi ke Kuala Lumpur. Jadi kita mengharapkan bahawa pengantaraan ataupun integrasi antara pengangkutan awam ini dapat diperbaiki, dan sudah tentu kita akan terus memberikan perhatian, dan wakil rakyat kalau dipilih sebagai daripada wakil kerajaan, sudah tentu kita akan terus mengusahakan kemudahan-kemudahan ini. Dan memang kita akan cuba memperbaiki kemudahan terutamanya komuter daripada kawasan Kuala Kubu Baru ini ke Lembah Kelang. Sekarang ini kekerapan kita telah tambah untuk laluan Tanjung Malim ke Kuala Lumpur, telah ditambah kekerapan sehingga 15 minit. Tetapi memang ada sedikit gangguan baru-baru ini disebabkan isu landasan dan sebagainya. Dan ini memang perkara yang kita akan cuba tambah baik dari masa ke semasa. Dan pengangkutan dalam kawasan ini juga perlu dilihat, dan memang kita juga ada usaha bukan saja daripada kerajaan persekutuan, tetapi usaha kerajaan negeri juga membantu. Sebab kerajaan negeri juga ada usaha untuk memperbaiki ataupun memperbanyakkan umpamanya perkhidmatan bas mas Kelangor.